Kunang ko. Uri sinay na muna. Jini kept bye bye. Beneza hai bye. I my locks in Monty. Je hala uni do khan. Ada. Asal ni sit ha, khabar sit ha. Jan dan ame na ko ri ri bunda. Ape khau do. Ira ini nama dia Ribu. Wah, apa wae Ribu di mana sih? Mana? Tidak salah kan Ro? Ro Ro, ayo lekam. Ro hai ha, Ro kini kau di Ro. Dia hamnes. Ini mah hamnes je. Kau yang mana nih bayi dunia bisu kedong, nih yang berkah dan yang mana bayar bayar. Nơi đau ở đây đừng dừng bên này nơi đó đừng dừng mà dừng xe tôi xe chỉ vô lòng dừng nơi này. Này sao lại cứ bay này cứ sao vậy nữa? Uống vani vào này uống vani uống vani cái này. Ai cũng rất khăn khăn đấy à? Nơi mà để chứ cơ? Suy miếng của lão được đã. Chị đang chân sạch lại rồi nhé. Jadi dam dam mana yo, bisi bisi nak kui saya, yo bisi bisi nak kui saya. Ada cuman dah. Ada masih, kau kau. Hei, kau kami nak tahu. Kita orang kafir sudah, kau kawan kita. Ibu di, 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 มีใครอันนี้มิสซี่เลยคนจะทักฮะไปไทยบ้านนี่ลงไทยบ้านนี่ไม่มีเถอะไทยบ้านนี่รู้สึกตัวหน่อยอะไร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 
singa suku ya dah. Singa suku ya ni ni malay dah. Single. Dah malay asal. Orang ke? Zora. Malay zora le. Singa suku ya orang ane. Mune hilir betul kau lalu ni buat kipai je. Aku lalu lah nasi gende. Wow asal lah malay hilir betul mulai nanti. Lagau. Ayolah bisni. Ayo pula. Kurang lah nak mana ya? Di cerita sangre mazeng. Oh ya. Hey, berapa kita senggal? Apa kurang dah? Nah, kalau tak, boleh hujung boleh sama-sama. Kau macam apa? Sorry tu. Nenek sih kau nak sana. Nasi sih bukan ini. Hei. Kau sih nak macam apa? Sudah sahaja garbo nana. Nenek kau semua di sapa ya? Sama yang orang sini sini pun. Sudah sahaja nak kita sana macam apa? Kita sana pun bezak sama ini. Wow. Ada. Kita sana pun dengan tasar. Kita sana kan itu lele habis singa berdoa. Kita sana kat. Zanangku. Hahaha. Hai. Kami pun ada nama Zanangku.
나고 돌아가 같이 잡아. 칼리 칼리 그림 같이는. 아, 브레이크댄스. 왜 포라토나? 왜 브레이크댄스? 나이스냐 봐. 지금 나 라스트 다고 신들내 베르나 푸니라가 역시 들곤 포샤가만 빠지클라난고 프라이 라스트 오네 님신고 이시 콤니 말레 베르 자바 다 신들고 발라 바이 아 바이디 니 비디오 선제 바이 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 가이 시유 넥스트 블로그